TV KPM. Banyak pula bendera hari ini. Ada bendera Thailand, Malaysia, Indonesia. Ini Perancis, Belgium. Ini bendera apa pula ni? Mesir? Mesir nak tanya ni, banyak sangatlah bendera hari ini. Nak tahu yang tengah ni bendera apa? Okey, bendera tengah ni ini adalah bendera La Francophonie. La Francophonie. Ya. Hai, pertama kali dengar bendera La Francophonie ni. Apa maksud La Francophonie ni? Bienvenue, Mahir Didik TV KPM. Avec moi, Hazrina Kassim. Aujourd'hui, nous allons apprendre le français. Macam mana, Monsieur? Okey tak? Cantik sangat bunyinya. Selamat datang. Hari ini kita bersama dalam Mahir Didik TV KPM. Yang paling penting hari ini adalah pelajaran yang paling istimewa untuk murid-murid di rumah. Kita nak belajar bahasa Perancis. Dan hari ini kita bersama dengan Monsieur Muhammad Syukur Abdullah. Cikgu Syukur. Apa khabar, Cikgu? Baik, alhamdulillah. Sekejap tadi kan, saya nampak profil tu cikgu berdua bersama dengan seorang lagi teman. Ya, betul. Mana pula teman cikgu ni? Itu dia. Saya di sini. Ini dia, kita nak perkenalkan Cikgu Husna Rahmat ataupun lebih mesra dengan Madam Husna. Ya, sihat. Ça va bien. Ça va bien. Maksud dia saya sihat. Okey, ça va bien. Okey, baiklah. Seperti yang saya wawarkan sebentar tadi, kita nak belajar bahasa Perancis. Tapi sebelum tu, Madam dan juga Monsieur, kita seperti biasa nak ingatkanlah kepada murid-murid yang sedang menonton ketika ini untuk sentiasa mematuhi SOP yang ditetapkan. Macam yang kita lakukan sekarang ni, kita memakai pelitup muka, kita ada penjarakan sosial setiap daripada kita sekurang-kurangnya 1 meter dan pastinya kita perlu sentiasa mensanitasi tangan dengan gel pembasmi kuman. Jadi, saya nak mulakan dengan mesej syukur dulu untuk kita sanitasikan tangan kita. Kemudian, silakan Madam Husna. Merci. Okey, dan saya juga nak sanitasikan tangan sedikit. Baik, cikgu. Boleh tak sebelum kita nak mulakan pembelajaran kita hari ini, sedikitlah kita nak berkenalan dan juga kita nak mengetahui lebih lanjut hari ini apa yang dapat kita belajar, iaitu berkenaan dengan La Francophonie ini. Kita mulakan dengan Monsieur Syukur dulu. Silakan. Okey. So, hari ini kita akan mempelajari tentang pertama sekali saya bagi dia punya objektif pembelajaran. Okey. So, hari ini kita akan belajar bagaimana untuk se présenter, memperkenalkan diri. Dan juga untuk présenter, memperkenalkan orang lain. Okey. Dan Rina ada tanya tadi, La Francophonie. Betul. La Francophonie itu apa? Kita, mungkin Madam boleh. Madam untuk terangkan. Silakan Madam. La Francophonie, en français d'abord, c'est une organisation internationale des pays qui utilise le français comme la langue officielle. Bermaksud La Francophonie ini adalah organisasi, maksudnya kumpulan negara yang menggunakan bahasa Perancis sebagai bahasa official ataupun bahasa rasmi di negara dia. Baiklah, jadi hari ini fokus pembelajaran bersama dengan murid-murid di rumah, kita nak memperkenalkan negara-negara yang menggunakan bahasa Perancis sebagai bahasa
kebangsaan mereka, bahasa utama mereka ya, Madam dan juga Monsieur. Dan yang pastinya juga kalau kita tengok kat depan ni, wow, banyak sangat bendera-benderanya. Mungkin Monsieur ataupun Madam nak kongsikan apa sebenarnya tujuan bendera-bendera ni dengan topik yang kita nak belajar? Tujuan dia, donc tout d'abord ce qu'il a dit Monsieur Shuko, c'est pour se présenter, untuk memperkenalkan diri. So, kita kena kenalkan kita pada mana, negara mana. Okey, so dekat depan ni kita ada bendera-bendera, kita bercampur negara francophone dengan bukan francophone. Lepas tu kita buat apa, Cikgu Shuko? Okey. Sebelum kita pergi selepas kita memperkenalkan diri, okey, dan memperkenalkan diri sendiri ya, dan kita akan memperkenalkan orang orang lain ya, orang ketiga. Dan kita akan tengok bagaimana untuk kita memperkenalkan orang ketiga nanti. Okey, dan sedikit perkongsian ya. Silakan. Kita perkenalkan, okey, ini peta dunia yang merujuk kepada beberapa benua. Okey, dan di mana kita ada bendera-bendera yang ada depan kita ni, ini adalah bendera yang mewakili negara-negara tersebut ya. Contohnya kita ada di yang paling dekat dengan kita. Okey, Laos. Okey, Setun Pei Francophone. Okay. Setun Pei Francophone, Laos. Laos, nombor dua. Okey, nous avons aussi le Canada. Le Canada. Okey. Okey. Kemudian, okey, ensuite on a en Europe, on a la Suisse, Belgique. Belgique. En français on dit Belgique. La France et Belgique. Ensuite, en Afrique, on a le Maroc et le Sénégal. Sénégal. Yang ada bintang tu. Bintang di tengah. Sénégal. Okey, so inilah negara antara contoh-contoh yang kita gunakan. Okey, sebenarnya dekat dunia ni ada lebih daripada 50 buah negara yang menggunakan bahasa Perancis sebagai bahasa rasmi. Wow. Ya, dan ditutur oleh 300 juta penutur. Rasa kagum dan sangat bersemangat untuk kita belajar sebentar lagi, Madam dan juga Monsieur, tentang negara-negara yang menggunakan bahasa Perancis yang dinamakan sebagai La Francophonie. Betul ke saya sebut? Betul. Okay. Cuma nak tanya Rina, Malaysia ni Francophone ke tidak? Berat masalah tu. saya teka boleh? Boleh. Tidak. Tidak. Sebab kita guna bahasa Malaysia, Melayu. Bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kita. Okay, tapi kita pun berada di bawah satu pertubuhan juga. Kita berada di bawah Commonwealth. Cikgu, banyak sebenarnya kita nak teroka sekejap lagi dalam Mahir Didik TV KPM ini. Tapi kita nak berehat seketika. Selepas ini, murid-murid jangan ke mana-mana. Kelas akan kembali bersambung semula untuk kita ketahui lebih lanjut bagaimana nak perkenalkan diri dan juga orang ketiga. Sebentar saja lagi. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Masih lagi bersama kami dalam Mahir Didik TV KPM. Kita dah wawarkan sebentar tadi kita nak belajar bahasa Perancis. Kita ada Madam Husna dan juga Monsieur Shukor. Dan kedua-duanya akan membantu murid-murid untuk belajar bahasa Perancis dengan topik hari ini, La Francophonie. Betul ya? Okey, baik. Kita nak mulakan. Tadi Monsieur Shukor dah sebut kita nak perkenalkan diri kita. Madam Husna, mungkin nak mulakan terlebih dahulu? D'accord. Donc, on va commencer aujourd'hui avec une petite révision. Donc, j'invite Monsieur Shuko pour commencer la première partie. Allez. Merci, madame et Husna. OK. Aujourd'hui, on va commencer on va faire une petite révision. OK, tout d'abord, je vais vous présenter comment on peut se présenter. Désolé.
tout d'abord, on utilise bonjour. Dans chaque conversation, on dit bonjour. Okay, kita cakap bonjour. Mulakan ya, untuk memperkenalkan diri. Dan kita boleh gunakan je m'appelle. Okay? Bonjour tu apa maksud dia, okay, Mr. Shukur? Bonjour, lebih kepada selamat pagi. Ya, ataupun dalam bahasa Melayu ni selamat sejahtera. Okay. Selamat sejahtera. Okay. Kalau lagi nak mudah faham sebab bonjour maksud dia kita guna waktu siang je. Waktu siang sahaja. So maksudnya selamat siang lebih kurang gitulah. Bonjour. Okay. Bonjour. Okey, baik. Okey, kemudian je m'appelle dan kita terus dengan nama. Okey. Dan so, maksud je m'appelle? Okey, je m'appelle. Par exemple, je m'appelle Haris. Okey. Je m'appelle Haris. Nama saya Haris. Okey? Alors, comme Harry, Haris, elle vient de Malaisie. Okey, la Malaisie. Si. Alors, on dit je suis malaisien. Okey, je suis malaisien. Okey? Okay, selepas ini, Mr. Shukur akan terangkan satu-satu ya maksudnya. Ya, okey. Kemudian, cakap, okey, je viens de Malaisie. Saya datang dari Malaysia. I come from Malaysia. Okey. Mr. Shukur nak tanya juga, adakah bahasa yang kita perkenalkan ini merupakan bahasa formal atau tidak formal dalam bahasa Perancis? Satu soalan yang bagus, Rina. Okey, actually, apa yang kita sedang gunakan di sini ini adalah bahasa rasminya yang kita gunakan secara formal. Okey. So, kalau tidak formal, sekejap lagi kita tengok yang kedua, cara yang kedua. Okey. Kemudian kita boleh juga cakap Jabit a Kuala Lumpur. Adakah itu maksudnya saya tinggal? Ya, ya betul. Saya tinggal di Kuala Lumpur. Sebab nampak Kuala Lumpur, madam. Okey, ini kira kita membina ayat. Ya, kita membina ayat. Okay, ini untuk ulang kaji balik semula ya, first revision. Okey. Okey, berbalik kepada soalan madam tadi. Okey. Untuk keduanya, kalau untuk yang tidak formal kita boleh juga gunakan je suis. Je suis. Okey, je suis. Maksudnya? Maksudnya lebih kepada saya adalah. Saya adalah. Kalau macam je m'appelle tu kita kata nama, bahasa formal sebab nama saya adalah. Kalau macam je suis, saya adalah. Je suis Rina. Je suis Rina. Okay. Orang kata lebih rapat dan mesra lah ya. Lebih rapat. Je suis Rina. Okey. Par exemple, on utilise je suis Lia. Je suis Lia. Okey. Jadi murid-murid kalau kat rumah tu boleh kita belajar untuk bezakan bahasa formal dan juga tidak formal. Di mana formalnya cikgu kita menggunakan je m'appelle. Je m'appelle. Okey. Okey, ataupun kita juga boleh gunakan kalau tidak formalnya je suis. Je suis. Baik. Okey. So kita juga boleh gunakan je suis belge. Je suis belge. Okay. Je suis belge. Belge ni agak-agak pada negara mana? Belge. Belgium? Yeah. Bravo. Okay. Bravo. So bravo. Kita boleh kata je viens de Belgique. Je viens de Belgique. Okay. Datang dari Belgium. Okay. Murid-murid pun kat rumah mesti cepat belajar ya. Okay, dan kita boleh lanjutkan lagi. Jabit a Bruxelles. Jabit a Bruxelles. Bruxelles. Okey. Dan seterusnya, donc, ensuite, c'est la partie plus intéressante. Je voudrais demander à madame Rina. Apa tu, madame Rina? Faire l'exercice untuk cuba susunkan ayat tu. Saya perkenalkan diri. Kita guna yang dekat atas meja. Yang ada tu, ni. Kita ada perkataan tu. Okey, boleh. Jadi kita tengok sama ada saya betul ataupun nama Rina tak ada. Tak ada pula. Tak ada Rina, kita bagi Lisa lah. Okey, kita guna di sini. Je suis
Je suis Lisa atau Liz? Liz. Je suis Liz. Je suis Belge. Je suis Swiss. Je suis Swiss. Switzerland, ya? Yeah. Wah, cepat belajar murid ni. Betul. Je suis Swiss. Je viens de Suisse. Yeah. Très bien. Bravo. Wow. Maka penuh boleh ni. Je viens de Suisse. Je viens de Suisse. Je habite Zurich. Oui, à Zurich. Zurich. Oui, à Zurich. Oui, à Zurich. Wah. Okay. Jadi, betul tak, Madam dan juga Monsieur? Betul. Parfait. Perfect. Perfect. Yeah. Wow. Bravo, Rina. Okay, bravo. Rina. Yeah. Bravo. Okay. Baik. Kalau boleh, saya nak bacakan kembali ayat-ayat yang telah Monsieur Shuko dan Madam tadi sebutkan. Yang pertama sekali, kita mulakan dengan je m'appelle, boleh? Oui. Kalau salah, tolong tunjukkan. Yeah, ya, betul. Je m'appelle Harith. Je suis malaisien. Très bien. Je viens de Malaisie. Oui. J'habite à Kuala Lumpur. Bravo, excellent. Oh. Yang kedua, je suis Lia. Oui. Je suis Belge. Très bien. Je viens de Belgique. Très bien. J'habite à Bruxelles. Excellent. Betul? Oui. Okey, yang ni yang saya dah sebut tadi, je suis Lis, je suis Swiss, je viens de Suisse, j'habite à Zurich. Très bien. Penat juga nak sebut hari ini. Tapi saya kira ini satu pembelajaran yang menyeronokkan juga, ya, Madam dan juga Monsieur. Betul. Okey. Seterusnya, apa lagi yang kita nak kongsikan dengan murid-murid? Okey. So, selain daripada kita memperkenalkan diri, maaf. Yeah. Okey. Ini secara mudahnya, ya, untuk kita mengingat kembali apa yang telah pun kita pelajari sebelum ini. Okey, seterusnya untuk kita pergi lebih lanjut lagi, kita akan tengok di sini. Okey, ada dua bahagian, ya. Yang pertamanya yang saya labelkan sebagai level, ya, kata kerja. Okey, untuk memperkenalkan diri dengan lebih luas, okey, pour élargir des infos, okey. On peut utiliser, OK, comme on a commencé tout à l'heure, on utilise s'appeler. OK, on peut aussi utiliser le verbe être, avoir, venir. OK, le verbe aimer, adorer, préférer. OK, pour le verbe être, OK, on peut utiliser pour dire OK, d'où vient-nous? OK, comme ici, je suis malaisien. OK. Le verbe aimer, adorer, préférer, OK, on utilise pour dire ce que on aime, yeah, apa yang kita suka, apa yang kita adore. OK, habiter, le verbe habiter, c'est-à-dire merujuk kepada di mana kita tinggal. OK. OK, verbe faire, OK, on peut tout faire avec verbe faire. Presque, OK. Jouer, parler, écouter, travailler. OK, jouer, bermain, parler, bercakap. OK, par exemple, on peut utiliser, on peut dire je parle malais. Je parle anglais. I speak saya bercakap bahasa Melayu. Okay. Saya bercakap bahasa Inggeris. OK, je parle français. Okay. Saya bercakap bahasa Perancis. OK? Kemudian par exemple, on peut aussi utiliser travailler, OK, étudier, aller, etc. lah. OK, dan sebagainya lagi. Okey, verb écouter, apa yang kita dengar. Misalnya, kita suka mendengar muzik. Okey, j'aime écouter de la musique. Okey, travailler, peut-être on peut dire notre profession, pekerjaan kita. Comme, peut-être on peut, pour les enfants de l'école, on peut dire je suis étudiant. Okey, I am student, saya seorang murid. Okey. Okey. Étudiant, ya, monsieur? Étudiant. Étudiant. Okey. Okey, comme madame Rina, madame peut utiliser je suis animatrice. Je suis animatrice. Voilà. Okey. Maksudnya? Maksudnya saya penyampai TV. Faham? Okey. Selain daripada verb ini, kita juga boleh menggunakan beberapa leksik yang bersesuaian, ya, untuk memperkenalkan diri. Okey.
Contoh dekat sini, selalunya kita gunakan okey, nom, prénom, okey, nama kita, okey. Nasionalite, warga negara. Okey, kemudian profession, kerjaan, état civil, situation de famille. Ini kita punya status. Okay. Yeah. Celibataire, marié, okey. Bujang, kahwin. Tapi yeah, sebelum tu monsieur, mungkin mesti boleh terang dulu apa maksud leksik tu? Okey, leksik ialah kumpulan himpunan kata-kata yang boleh kita gunakan dalam karangan kita. Okay. Yeah. Kata-kata, kosakata. Kosakata. Yeah. Okey, baik, teruskan. Okey. So saya teruskan. Adres, ya, yeah, alamat, âge, umur. Okey. Kemudian sport, vos préférences, kegemaran kita, apa kita kesukaan kita. Vos goûts, cita rasa, okey. Les matières préférées, kita punya subjek kegemaran kita di sekolah misalnya. Okey. Okey, vos parents, keluarga kita, frères et sœurs, ya, yeah, adik-beradik. Vos amis, kawan-kawan. Les animaux domestiques dan juga binatang peliharaan. Peliharaan. Okey. Yeah? So ini yang selalu kita gunakan apabila kita memperkenalkan diri dengan lebih lanjut. Okey, pour élargir des infos de nous-mêmes, ya, untuk memperbanyakkan lagi maklumat tentang kita. Jadi kita boleh sebut setiap daripada apa yang monsieur sentuh tadilah, yeah, kan? Oui. Okey, baik. Seterusnya, apa yang kita nak buat ni, monsieur? Okey, seterusnya maintenant on va demander à monsieur Lionel de se présenter. Okey, alors pour commencer, je vous invite monsieur Lionel. Maksudnya, monsieur? Saya jemput Lionel untuk perkenalkan diri. Oh, kita ada Lionel hari ini. Ya, kita ada Lionel. Silakan Lionel kenalkan diri anda. Siapa Lionel? Bonjour. Comment allez-vous? Moi, je m'appelle Lionel. J'ai 18 ans. Je viens de Maroc. Je suis marocain. Et comme vous savez déjà, le Maroc est un pays francophone. D'accord. J'habite à Marrakech. Je suis étudiant. J'ai un frère et deux sœurs. Ils sont très malins. À l'école, j'aime les maths et je préfère le français. Voilà, merci. Panjang pengenalan daripada merci, Lionel. Okey, mungkin kita nak dengarkan maksud daripada perkenalan diri Lionel tadi, Monsieur. Baik. Okey. So, saya perjelaskan maksud apa yang disampaikan oleh Lionel. Okey, bonjour. Okey, selamat pagi, selamat sejahtera. Yeah. Okey, je m'appelle Lionel. Nama saya Lionel. Okey, j'ai 18 ans. Umur? Umur saya 18 tahun. Wow. Yeah. Dah matang tapi macam baby lagi. Macam baby lagi. Okey. So, seterusnya, je viens de Maroc et je suis marocain. Okey, saya datang dari Morocco. Okey, dan saya orang Morocco. Okey, j'habite à Marrakech. Okey, saya tinggal di Marrakech. Okey. Okay. Seterusnya, je suis étudiant. Saya seorang pelajar. Okey, Lionel pun pergi sekolah ya. Okey. Pelajar apalah agaknya. Okey, j'ai un frère et deux sœurs. Okey, saya ada seorang abang dan dua orang kakak. Okey, maybe ataupun mudahnya seorang saudara lelaki dan dua orang saudara perempuan. Yeah. Okey. Okey, kemudian ils sont très malins. Mereka sangat bijak. Okey, à l'école, j'aime les maths et je préfère le français. Okey, dekat sekolah saya meminati, saya mata lebih suka matematik, okey, tapi dia prefer lebih prefer kepada bahasa Perancis. Le français, oui. Okey, pendant mon passe-temps, okey, ketika
waktu senggang, waktu lapang. Okey, Jim ikuti dalam muzik klasik. Dia suka dengar muzik. Muzik klasik. Wow. Okey. Kemudian, j'adore le roman, notamment le roman policier. Saya suka membaca novel, terutamanya novel polis. Kisah penyiasatan. Oh, yeah? Okay. Siri penyiasatan. Ya. Yeah. Wow. Okey, sebab Lionel pun suka menyiasat, kan? Okey. Okey, terusnya. Le weekend, okey, hujung minggu. Je fais du jogging avec ma famille. Okey, hujung minggu saya berjoging dengan keluarga. Okey. Quelquefois, okey, kadang-kadang, sometimes. Okey, je joue au foot avec mes amis de l'école. Okey, kadang saya bermain bola sepak dengan kawan-kawan dari sekolah. Okey, oh, merci. Foot avec. Ya. Oh, saya ingat tadi makan, punya bermain bola. Food. Ya. Okey, jouer au foot. Ya. Ataupun kita boleh cakap jouer au football. Jouer au football. Okey, ya. Okey. So, ya. Tadi kita dah dengar. Kita dah berkenalan dengan Lionel. Ya, Lionel. Dah okay. Tahu latar belakang, ya. Dah tahu berapa adik-beradik, pelajar, suka main bola. Dan sekarang ni kita nak berkenalan dengan siapa pula Mr. Saya tak nampak di situ. Okey, sekarang ni kita akan berkenalan pula dengan Lia. Lia. Ya. Siapa pula Lia? Silakan Lia. Ini bukan madam ni. Alizi Lia. Ini Lia. Ya. Bonjour. Bonjour madam. Moi, je m'appelle Lia. J'ai 25 ans et j'habite au Canada. Oh. Et je suis canadienne. Et je suis aussi étudiante. J'ai 3 frères et 2 sœurs. Et ils sont très mignons. À l'université, j'aime la littérature. Et voilà, c'est tout de moi. Merci. Wow. Merci, sedap saja kedengaran Monsieur. Tapi mungkin ramai yang nak tahu maksud pengenalan diri Lia. Okey, kat sini Lia memperkenalkan diri dia. Okey, je m'appelle Lia, nama saya Lia. Okey, j'ai 25 ans. Okey, saya berumur 25 tahun. Ya. Yeah. Okey, je viens du Canada et je suis canadienne. Okey, saya datang dari Kanada ataupun berasal dari Kanada. Okey, je suis canadienne. Saya orang Kanada. Okey, kemudian j'habite à Paris. Okey, saya tinggal di Paris. Okey. Okey, je suis étudiante. Okey, saya pelajar. Okey, j'ai 3 frères et 2 sœurs. Okey, dia ada 3 saudara lelaki dan 2 saudara perempuan. Okey, ils sont très mignons. Okey, mereka sangat comel. Okey, à l'université, okay, di universiti, j'aime la littérature. Okey, j'aime la littérature mais je préfère la peinture. Okey, saya suka sastra tapi saya lebih prefer lukisan, melukis. Okey. Pendant mon passe-temps, okey, j'aime danser. Okey, saya suka menari, waktu senggang saya suka menari. Okey. De la musique hip hop. Okey, suka muzik hip hop. Wow. Okey. Tapi sebutan Perancisnya hip hop. Hip hop. Silent H. Yes. Okey, hip hop. Hip hop. Hip hop. Okey. Kemudian seterusnya, j'adore regarder la télévision. Okey, saya suka sangat menonton TV. Okey, le weekend je fais de l'équitation avec mes amis. Okey, hujung minggu saya berkuda dengan kawan-kawan. Okey, souvent je joue de la guitare avec mes amis de l'université. Okey, selalunya saya bermain gitar dengan kawan-kawan di universiti. Donc, tapi mungkin ramai juga yang tertanya-tanya, Monsieur dan juga Madam, apa beza antara j'aime dan j'adore? Okey. J'aime dengan j'adore. J'aime kalau kita kata suka, contohnya kata saya suka nasi. Okey, tapi saya lebih suka berbanding suka nasi, saya lebih suka lagi dengan roti katakan, pizza katakan. Okey, so itu dia punya degree maksudnya. So jam lebih rendah, j'adore ni dia lebih kuat sikit dia punya
dari segi maksud dia. Kalau kita nak cakap, saya sukakan dia. Kalau dalam bahasa Perancisnya? Saya suka dia, kita kata je l'aime. Je l'aime. I love him atau kita suka dia. I love you. Kalau I love you, I love you. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Yeah. Je t'aime. Okey, menarik sangat pembelajaran hari ini. Walaupun banyak ilmu kita dapat ketika ini, pastinya murid-murid pun tak sabar nak mengetahui lebih lanjut apa lagi yang kita nak belajar. Kita dah perkenalkan diri masing-masing. Ya, betul. Kita dah perkenalkan diri Lionel dan juga Lia. Lepas ni ada banyak lagi murid-murid kita nak sambung bersama dengan Madam Husna dan juga Mesir Syukur. Jadi kena bersabar, jangan ke mana-mana. Kembali lagi selepas ini dalam Mahir Didik TV KPM. KPM. Terima kasih kerana masih lagi bersama kami dalam Mahir Didik TV KPM dan ketika ini murid-murid sudah pun bersedia untuk menyambung semula kelas pembelajaran kita dalam bahasa Perancis, La Francophonie. Baik, Monsieur dan juga Madam, tadi dah perkenalkan diri sendiri. Ya, dan seterusnya, apa yang kita akan lakukan sekarang ini? Okey, so sekarang kita akan memperkenalkan orang ketiga ataupun memperkenalkan orang lain. Okey. Okey, présenter quelqu'un. Présenter quelqu'un. Okey, présenter quelqu'un. Quelqu'un itu membawa maksud seseorang. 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 Perkenalkan seseorang. Quelqu'un. Ya. Okey, on continue maintenant avec le pronom personnel. Il ou elle. So, untuk memperkenalkan orang ketiga, okey, on peut utiliser le pronom personnel. Okey, kata ganti diri, pronom personal adalah troisième personne de singulier. Okey, kata ganti diri orang ketiga seperti il ataupun elle, ya. Yeah. Maksudnya okey, il dia lelaki untuk lelaki dan elle untuk perempuan, femina. Okey. Kan ada majalah Perancis yang elle tu kan? Betul. Kan cerita pasal orang perempuan. Okey. Elle untuk perempuan, il untuk lelaki. Lelaki. Baik, faham? Okey. So, ataupun kita juga boleh memperkenalkan orang ketiga dengan menggunakan nama dia sendiri. Ya, contohnya Rina, Husna, okey, Jacques, okey dan sebagainya lagi ya. Okey. Pour commencer, maintenant, je vais vous présenter. OK, Wassim ici. OK. On a Wassim. OK, il est Wassim. Elle a 16 ans. OK, il est étudiant. OK, il vient de Tunisie. OK. Il est Wassim, dia Wassim. OK. OK, il a 16 ans. Berumur 16 tahun. Dia berumur 16 tahun. Il est étudiant. Okey, dia seorang pelajar, seorang murid. Il vient de Tunisie. Dia datang, dia berasal dari Tunisia. Okey, et il est tunisien. Il est tunisien. Dan dia orang Tunisia. Okey. Il parle français, Arab et anglais. Okey. Dan dia bercakap bahasa Perancis, Arab dan juga bahasa Inggeris. Okay, il est fou de cinéma. Okay, et il a envie de faire des films. Okay, dan dia seorang peminat hard fan, peminat filem. Okay, dan dia ingin menjadi seorang pengarah filem, réalisateur. Réalisateur. Yes. Okay, d'être réalisateur. Okay, il est grand et beau. Okay, dia tinggi dan handsome. Okey. Il a plein d'énergie et d'idées. Okey, dan dia mempunyai banyak orang kata apa, banyak tenaga dan juga idea. Maksudnya dia aktif lah. Okey, seorang yang sangat aktif. Okey. Il a beaucoup de fans, mempunyai ramai peminat. Okey, sebab tu dia nak jadi dalam perfileman, ya. Okey.
Okey, kemudian son plat préféré est couscous. Okey, hidangan kegemaran dia ialah couscous. Okey. Okey, comme beaucoup de garçons, okey, seperti lelaki budak-budak lelaki yang lain. Okey, il aime jouer au foot avec ses amis, ya. Il aime jouer au foot avec ses amis. Dia suka bermain bola dengan kawan-kawannya. Sebab tadi Lionel pun suka main bola. Yes. Jadi yang ni saya ingat. So, ini kita memperkenalkan orang ketiga bagi lelaki. Okey. Ya, so kita daripada apa yang kita pelajari tadi, so kita gunakan balik kata kerja yang sesuai untuk kita masukkan dalam memperkenalkan seseorang. Kalau Rina perasan dekat situ dia banyak guna il. Betul. Ya, betul. Maksudnya dia lelaki. Il. Kalau kita gambarkan dia lelaki. Kalau kita comparekan dengan yang tadi yang pertama tu kita banyak je. Je maksud saya. Okey, saya. Faham. Okey, kalau je il. Dia il. Saya dia lelaki il. Dia perempuan L. Faham jelas sangat. So nampak dia punya kesinambungan dekat situ. Kita dapat bezakan ya mesti. Yeah. Dan juga madam. Okay, dan dia juga adalah francophone. Sebab Tunisia adalah negara yang menggunakan bahasa Perancis. Les francophones. Okay. Yeah. Ensuite, on va demander à madame pour présenter Emily. D'accord, maintenant je vais vous présenter Emily. Elle s'appelle Emily. Elle a 15 ans. Elle vient du Canada et elle est canadienne. Elle est étudiante au collège Victor Hugo. Elle parle français et anglais. À l'école, elle crée un club solidarité et organise des collectes de vêtements. Maksudnya, tadi ingat tak dekat situ je m'appelle? Betul. Dekat bawah tu elle s'appelle. Elle s'appelle. Maksudnya apa dekat situ? Nama dia. Okay, so, maksudnya nama dia. Okey, elle s'appelle. So, Ella Kanzong maksud dia apa? Ella Kanzong kalau kat situ J dekat atas tu J. Tak ada yang tadi. Okey. So, Ella Kanzong membawa maksud umur dia 15 tahun. Okey. Elle vient du Canada. So, dia berasal dari Canada. Dan dia adalah orang Canada. Okey, elle est étudiante. Dia adalah pelajar di College Victor Hugo. Dan dia bercakap Perancis dan Anglais. Agak-agak apa Anglais? Inggris. Bravo. Très bien. Merci. À l'école, elle crée un club solidarité et organise des collectes de vêtements, des événements sportifs. Panjang. Maksudnya? Terkehillah nak tekak ni. Okay. Maksudnya dekat sekolah, dia mewujudkan klub solidariti. Dia collect baju-baju untuk melalui acara-acara sukan. Okay. Elle aime travailler avec des associations humanitaires. Okay. Tadi kita dah tengok verb aime. So dekat sini, elle aime. Tadi, aime dah tengok tadi kan? So elle aime maksud dia? Dia Aime jadah jetim tadi yang kita sebut. So, suka. Pandai. Bravo. Okey. Elle aime travailler avec des associations humanitaires. Dia suka bekerja dengan persatuan kemanusiaan. Elle mince et très belle. Dia kecil orangnya dan dia cantik. Macam Madam Rina kita. Elle est belle. Merci beaucoup. Elle a plein d'idées et intelligente. Dia ada banyak idea dan dia pandai. Bijak. Elle aime chanter. Chanter, menyanyi, suka. Elle aime chanter. Et sa chanson préférée est Libérée et Délivrée. Okay. Dan dia punya lagu kegemaran dia adalah Libérée et Délivrée. Cikgu. Jangan minta saya nyanyi, saya tak tahu. Sebelum baru nak minta menyanyi lagu Perancis. Okey, madam, nak sentuh sikit. Kalau kita tengok kat sini ada banyak penggunaan A. Dan adakah ia ni memberi maksud dan
atau buat apa? A yang mana? EST ke one. Ataupun ET sahaja? Mungkin madam boleh terangkan beza setiap beza daripadanya. Beza setiap itu. Okey. Kita minta Mercia Sukor tulis EST dengan A. Okey. So, yang EST tu membawa maksud dia adalah verb. Okey. Dia adalah kata kerja. Kalau macam Rina tengok, je suis, Lea. Okey. And then dekat situ kita kata elle. Okey, macam Wasim kita kata ile, Wasim. Betul. So, A itu membawa maksud kalau macam kita padankan dalam bahasa Inggeris maksud dia is. Adalah. Okey, so berbanding dengan it itu, A juga bunyi dia. Tetapi maksud dia adalah dan. Dan. Contoh, par exemple, moi et Rina. Okey. Saya dan Rina. Walaupun sebutannya sama. Sama. Okey, membawa maksud yang berbeza. Okey, baik. Okey. Seterusnya kita dah berkenalan dengan Wasim dan juga Emily. Aktiviti seterusnya, madam dan juga Monsieur. Okey. Apa kita nak lakukan sekarang ni? Kita aktiviti seterusnya adalah kita akan minta untuk aktiviti seterusnya dengan Mercia Sukor. Kita akan buat aktiviti melibatkan host kita. Wow, madam, ini kira Rina. Macam ujian untuk saya ke, madam? Ini. Tak apa, boleh jawab ni, confirm. Ini dia macam mencabar sikit. Banyak input tadi. Okey, so kita akan minta on va demander à madame Rina pour compléter ce tableau. Okey, tout d'abord madame Rina va présenter Karim. Karim Ahmad. Oui, Karim Ahmad. Tous les mots nécessaires, tous les phrases nécessaires il a. Et alors madame Rina peut commencer avec Karim et ensuite okay, elle peut présenter Camille. Kita tengokkan dia. Minta Rina tengokkan perkataan tu mana yang boleh letak dulu, letak kemudian. Maksudnya yang mana satu nak perkenalkan nama? Agak-agak yang nak perkenalkan nama yang mana? Siapa? Dah nak ada nama, pasti nama. Kalau tadi Jemapel. Okey, tak apa, kita buat di sini boleh? Okey. Untuk Karim Ahmad, saya letak yang pertama. Isabel Karim. Okey. Isabel Karim. Isabel. Isabel Karim. Il est Malaysian. Il est Malaysian. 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 Il vient de Malaysie. Il vient de Malaysie. Okay. Il habite à Kuala Lumpur. Il habite à Kuala Lumpur. It habits at Kuala Lumpur. Ui, banyak rupanya ya. Okay, tak apa, mana satu, yang ada je Rina. Dua, kita tengok mana yang ada je. Okey. Boleh ke saya nak minta kebenaran madam dan juga Monsieur? Saya nak fahamkan dulu maksud dia. Lepas ni kita sambung, kita boleh berehat dulu. Boleh? Okay, boleh. Okey, banyak sangat ni. Jadi jangan ke mana-mana murid-murid. Sekejap lagi kita akan kembali sambung semula. Tengok sama ada Kak Rina lulus ujian ataupun tidak. Semuanya di Mahir Didik TV KPM. Baca dulu ya. KPM. Baiklah, walaupun kita berehat tadi, tapi Kak Rina sempat buat tugasan yang diberikan oleh madam dan juga Monsieur. Okey, ini dia hasilnya. Mungkin saya baca sikit. Boleh. Isapal Karim. Ile Malaysian. Il vient de Malaysia. Il habite à Kuala Lumpur.
et la langue sactan. Très bien. Elle parle malais, arabe, anglais et français. Ah, très bien. Betul ke? Bravo. Wow. So, maksudnya okay. Kita punya kelas. Kelas hari ini berjayalah. Berjaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baiklah, kalau diikutkan tadi, kita dah pun melihat bahawa ada banyak ilmu yang kita pelajari, Monsieur dan juga Madam. Mungkin di akhir siaran ini, Madam dan juga Monsieur nak membuat rumusan untuk murid-murid pada hari ini. Donc pour la conclusion, aujourd'hui nous avons déjà regardé sur la présentation de soi-même et après de présentation de quelqu'un. Okay, kita dah belajar macam mana nak memperkenalkan diri dan kita belajar macam mana nak perkenalkan orang lain juga. Okay. Dan juga dalam masa yang sama kita tengok bahagian politeness, maksudnya fasihlah untuk nilai murninya. Nilai murni. Kita okay, menggunakan bonjour. Cukup cakap. Yeah. Kita setiap kali kita nak introduce, kita nak bagi tahu pasal diri kita, kita akan sebut bonjour. Je m'appelle. Bonjour, je m'appelle Rina. Okay. Sedikit daripada Monsieur Syukur. Okay, selain daripada se présenter dan présenter quelqu'un, kita juga secara tak langsung mengenali negara-negara francophone. Okay, iaitu negara-negara yang bertutur bahasa Perancis. Baiklah. Okay. So kiranya ni kita dah tahulah francophone itu apa. Betul. Okay. Hari so secara tak langsungnya, toi et moi, nous sommes francophone. Okay. Bila dah boleh berbahasa. Saya adalah orang yang boleh bercakap bahasa orang Perancis. Orang yang boleh cakap bahasa Perancis. Rasa bertuah dan berbangga dapat mengenali Madam Husna dan juga Mr. Syukur yang boleh bertutur dalam bahasa Perancis. Apapun, terima kasih dari pihak Mahir Didik TV KPM di atas kesudian cikgu-cikgu untuk bersama dengan murid-murid pada hari ini mengajar mereka tentang Frankofoni. Dan yang pastinya juga adik-adik di rumah, mudah-mudahan ianya dapat memberikan ilmu yang bermanfaat untuk semua. Pastikan terus setia bersama kami di Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Au revoir.